Aduh, gila bro, banyak banget. Jatuh dong. Nah, lo. Kenok satu. Bro. Lah, mana lo? Aduh. Tekan terus. Pakai SG deh nih. Ambil dulu, guys. SG, SG, tolong. Nah, dapet SG 2, nice. Oke. Wih. Nice. Wow. Gila, bro. Ikutan nih, ikutan. Wah. Stop. No, no. Mati sih harusnya sih. Nah, bagus. Kerja bagus. Bagus, bagus. Kok tahu sih? Wah, berani ya. Berani loh. Eh. No, no. Berani lo ya.